Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian. Hari ini kita akan menyelami satu hadis yang sangat agung. Yaitu hadis ke-19 daripada koleksi hadis 40 Imam al nawawi أن عبد العباس الله بن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات إن احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استأنت فاستعين بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يدروك بشيء لم يدروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت السهوف، رواه الترمذي، وقال حديث حسن صحيح. terjemahan hadis daripada Abu Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma beliau berkata suatu hari aku berada di belakang Nabi SAW lalu baginda bersabda wahai anak muda sesungguhnya aku ingin mengajarkan kepadamu beberapa kalimat jagalah Allah nescaya dia akan menjagamu jagalah Allah Nascah engkau akan mendapatinya bersamamu Jika engkau meminta Maka mintalah kepada Allah Jika engkau memohon pertolongan Maka mohonlah pertolongan kepada Allah Ketahuilah Bahawa jika seluruh umat manusia berkumpul untuk memberi sesuatu manfaat kepadamu Mereka tidak akan mampu memberikannya Kecuali dengan sesuatu yang telah Allah tetapkan untukmu Dan jika mereka berkumpul untuk menimpakan sesuatu mudarat ke atasmu Mereka tidak akan mampu melakukannya Kecuali dengan sesuatu yang telah Allah tetapkan ke atasmu Telah diangkat pena dan telah kering lembaran Yakni takdir telah ditetapkan Riwayat At-Tirmizi Hadis Hasan Sahih Hari ini kita akan menyelusi sebuah hadis yang datang daripada seorang pemuda istimewa iaitu Abdullah bin Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sepupu kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia masih kecil ketika menerima nasihat yang sangat mendalam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, "Ya gulam, inni u'allimuka kalimat." Wahai anak muda, aku ingin mengajarkan kepadamu beberapa kalimat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menunggu Ibnu Abbas dewasa untuk menasihatinya. Bahkan sejak usia kecil, baginda sudah menanam benih tauhid dan keyakinan kepada Allah di dalam jiwanya. Ini menunjukkan pentingnya pendidikan agama sejak usia kecil lagi, terutamanya mengenai hubungan seseorang hamba dengan Tuhannya. Di dalam hadis ini, baginda sallallahu alaihi wasallam memberi nasihat kepada Abdullah bin Amr Abbas. Ihfazillah, ya fazka. Jagalah Allah. Nascaya Allah akan menjaga Apa maksud jagalah Allah? Adakah Allah perlu kepada penjagaan makhluknya? Sudah tentu tidak Yang dimaksudkan ialah Jagalah perintah Allah Patuhi surahnya Dan jauhilah larangannya Bila kita menjaga batas-batas agama dalam kehidupan kita Maka itulah tanda kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT Contohnya kita menjaga solat lima waktu bukan semata-mata sebagai rutin tetapi sebagai tanda ketaatan dan cinta kepada Allah kita meninggalkan maksiat dan menjauhkan diri dari perkara yang dilarang seperti menipu mengupat atau melalaikan tanggungjawab agama kita melazimi amal soleh seperti membaca Al-Quran bersedekah dan memelihara lidah daripada menyakiti orang lain apabila kita berusaha menjaga agama. Allah balasan Allah sangat luar biasa. Apabila kita berusaha menjaga agama Allah dalam hidup kita, balasan Allah sangat luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut yahfazka Allah akan menjaga kamu. Apa bentuk penjagaan Allah? Allah menjaga tubuh dan kesihatan kita ya, apa bentuk penjagaan Allah Allah akan menjaga tubuh dan kesihatan kita Allah menjaga hati kita Allah akan menjaga rezeki kita Allah akan menjaga keluarga kita Allah akan permudahkan urusan kita di dunia dan juga di akhirat Sidang penonton dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekian. Hidup ini penuh dengan ujian dan kita tidak mampu menjaga semua aspek kehidupan kita sendiri. Tetapi bila kita meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai keutamaan, Allah akan menjadi pelindung dan juga penolong kepada kita. Bahkan dalam ayat Al Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Inna Allah yudafu anil ladhi naamanu. Sesungguhnya Allah akan membela orang-orang yang beriman. Justru janganlah kita memandang ringan tanggungjawab sebagai hamba. Jagalah solat. Jagalah adab akhlak kita. Jagalah hati dari sifat mazmumah Bila kita jaga Allah yani, Iaitu kita akan menjaga agamanya Dalam kehidupan kita Seterusnya marilah kita merenungkan pesanan indah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Eh fazillah tajiduhu tujahaka." Jagalah Allah, kamu akan mendapatinya bersamamu. Jagalah perintah Allah, Peliharalah larangannya. Peliharalah larangannya dan hidup dalam kesedaran bahawa Allah sentiasa melihat dan mengetahui segalanya. Inilah yang dinamakan muraqabah, iaitu rasa diawasi oleh Allah sepanjang masa. Apabila kita menjaga Allah, Allah akan menjaga kita. Bila diuji dengan ujian hidup, kesedihan, kegagalan, musibah, kita tidak akan panik hati kita akan tenang kerana kita tahu Allah bersama kita. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 153. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan dengan sabar dan solat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Bila kita berada dalam nikmat, sihat tubuh badan, rezeki melimpah, keluarga bahagia kita tidak sombong atau lupa diri sebaliknya kita bersyukur kita sedar semua ini datang daripada Allah maka hati sentiasa tunduk dan membenci Allah rasa muraqabah ini menjadi kita kuat kita yakin bahawa Allah mendengar setiap doa melihat setiap usaha dan mengetahui isi hati kita maka kita tidak akan merasa sendirian walaupun manusia tidak memahami kita kita tidak takut kepada makhluk bila kita tahu kita dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Just true. Marilah kita sama-sama menghidupkan muraqabah dalam diri kita. Jaga solat kita. Jaga hati kita daripada hasad, riad, ujud dan lain-lain. Jagalah lidah kita daripada menyakiti orang lain. Bila kita jaga agama Allah, Allah akan menjaga kita dalam setiap keadaan sidang penonton yang dirahmati Allah Seterusnya marilah kita renungkan teks dalam halis ini lagi Iza sa'alta fa'as'alillah Jika kamu meminta, mintalah kepada Allah Inilah asas tauhid Inilah intipati kebergantungan hamba kepada penciptanya Islam mengajar kita bahawa Dalam hidup ini Tempat bergantung yang sebenarnya hanyalah Allah SWT Bukannya manusia bukan harta bukan kuasa tetapi Allah adalah Tuhan yang Maha mendengar dan lagi Maha mengabulkan doa hamanya Manusia ini lemah, terbatas kudrat dan ilmunya. Kita sesama manusia hanya mampu membantu sekadar kemampuan yang terbatas. Tetapi Allah Subhanahu wa taala, dialah yang Maha berkuasa atas segala sesuatu. Allah Subhanahu taala tidak pernah letih, tidak pernah sibuk, tidak pernah lupa apa sahaja yang kita hajatkan mintalah kepada Allah SWT Bila kita berhadapan dengan kesulitan Ketika jalan hidup terasa gelap Maka berdoalah. Doa bukan sekadar ucapan Bertanda bahawa kita yakin dan bergantung penuh kepada Allah SWT Nabi SAW bersabda Ad-do'a'u silahul mu'min Doa adalah senjata orang mukmin. Sidang penonton muslimat yang dirahmati Allah. Dalam hadis ini juga kita disebut tentang bergantung harap hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa izas ta anta fasta'in billa. Dan apabila kamu memohon pertolongan maka mintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kehidupan ini kita tidak dapat lari daripada pelbagai ujian dan cabaran. Ada masanya kita perlukan bantuan tenaga, bantuan tenaga, fikiran, keuangan, atau sokongan emosi Dalam keadaan ini Islam tidak melarang kita untuk berusaha Untuk meminta tolong sesama manusia Bahkan tolong-menolong itu adalah satu ajaran Islam yang mulia Namun halis ini mengajar kita Kemana hati kita harus bersandar Bukan pada manusia Bukan pada harta Bukan pada kekuatan diri sendiri Tetapi kepada Allah SWT Apa maksud bersandar kepada Allah? Ia bermaksud bila kita tolong orang lain, kita sedar bahawa mereka hanya sebab pesawat, bukan penentu yang sebenarnya. Yang benar-benar memberi pertolongan adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Berkuasa. Contohnya, bila kita sakit kita pergi ke hospital untuk jumpa doktor. Itulah usaha. Tetapi hati kita yakin ia menyembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita susah, kita minta tolong kawan. Itu ikhtiar. Tapi kita tahu yang melapangkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman dalam surah al fatihah ayat kelima, kena Ia kena apa dua, Ia kena Hanya kepada Engkaulah kami menyembah dan hanya kepada Engkaulah kami mohon pertolongan. Inilah tauhid dalam kehidupan. Menjadikan Allah sebagai tempat berkantuk utama dalam setiap urusan kita. Antara hikmah jika kita benar-benar yakin bahawa Allah lah tempat kita meminta pertolongan Kita tidak akan kecewa berlebihan bila orang tak membantu kita Kita tidak akan putus harapan bila semua pintu dunia tertutup Kerana kita tahu pintu Allah sentiasa terbuka Kita akan kuat semangat kerana tahu kita tidak bersendirian Semoga kita menjadi hamba yang bergantung penuh kepada Allah Dalam suka dan duka Dan dikurniakan kekuatan Ketenangan, ketenangan, kejayaan dalam setiap urusan kehidupan kita. Para penonton muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dalam hadis ini juga menyebut tentang takdir. di mana hadis ini menyebut wa lam annal ummata law ittama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allah lak wa in jama'u an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad tabahu kata Allahu alayka rufi'at aklam wa juffat as-suhuf. Ketahuilah jika seluruh umat manusia berkumpul untuk memberikan sesuatu manfaat kepadamu Mereka tidak akan dapat memberikan kecuali apa yang telah Allah tetapkan untuk. Dan jika mereka berkumpul untuk mendatangkan sesuatu mudarat kepadamu mereka tidak akan mampu melakukan kecuali dengan apa yang telah Allah tetapkan atasmu. Pena telah diangkat dan lembaran telah dikrit hadis ini memberi ketenangan yang sangat besar kepada hati kita. Ia mengajar kita bahawa semua perkara sudah berada dalam pengetahuan dan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik rezeki, jodoh, ujian, kejayaan, malah kegagalan sekalipun. Mengapa penting untuk kita yakin bahawa segalanya adalah ketetapan Allah? Supaya kita tidak bergantung kepada makhluk. Supaya kita tidak takut kepada manusia. Supaya hati menjadi tenang dalam ujian dan tidak terlalu sombong dalam kejayaan. Apa sahaja yang berlaku, semua yang sudah tertulis. Apabila kita, apabila kita memahami dan meyakini bahawa segala sesuatu telah ditetapkan oleh Allah, maka hati kita akan menjadi lapang. Kita tidak mudah kecewa dengan ujian dan tidak terlalu gembira dengan kesenangan dunia. Kita setiasa kembali kepada Allah dengan penuh harapan dan tawakal. Maka marilah kita semua Memperbaharui iman kita kepada qadda dan Qadar Jangan takut kepada siapa pun Jangan risaukan urusan dunia secara berlebihan Tetapi takutlah kepada Allah Dan bergantunglah sepenuhnya kepadanya Dalam setiap langkah kehidupan kita Sidang penonton muslimi dan muslimat yang dirahmati Yang dirahmati Allah Akhir kata Hadis yang ke-9 daripada koleksi hadis 40 Imam An-Nawawi ini adalah asas kepada hidup bertauhid. Yakin kepada penjagaan Allah SWT dan serahkanlah seluruh urusan kita kepada Allah SWT. Jagalah Allah dalam waktu senang. Allah akan jaga kita dalam waktu susah. Jadilah, jadikanlah hadis ini sebagai prinsip dalam kehidupan kita. Dan ajarkanlah prinsip ini kepada anak-anak kita agar hidup mereka berkat di dunia dan juga di akhirat. Wa billahi taufiq walidayah. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته